Hi guys, okay, video kali ni I nak share DIY tips on how to fix any broken lipstick. Okay, first korang kena cairkan bahagian lipstick yang patah tu. Okay, bila dah cair korang cepat-cepat cantumkan balik. Adjust-adjust sikit. And then ambil tisu, lapkan bahagian yang comot-comot tu bagi kemas. And then tada, dah siap. Tak payahlah nak buang lipstick yang patah tu kan. Selamat mencuba.